Só apaguei boss. Que diga de ti. Orang turun dah. So, pakai dia lah bos. Boleh je kalau nak ni nak bagi terima dengan kelas ya. Kau tak main PUBG Mobile apa bos? Rebut macam-macam. Knockout. Orang. Hmm.
COD dengan siapa bos? Hi. I have first and rain. First. I have it. Untuklah terlepas. Finish. Nak tembak ke lag tu? Ui. Enemy. 40. Roger. Thirty-five. I think knock. Red zone. Stop. Enemy. Medic. Good. One more. Help me. One more. Good. No. Nice. Okay. Sorry. $265. Smoke. Thank you.
Good. Nice, nice, nice. Hello. Why? Ezor, Ezor, run. Run, run, run. Six fives, enemy on the rock. My marking. Hey, drop, be careful. In front. 115. Enemy 220. 220. 220. Knock. My marker. No. 195. One more enemy. 190. Okay. My marking. My marker. One two zero. Roger.
3 on me. On 3. One more left. Yeah! Winner! Very good. Chicken dinner! Very good.